Hari ni aku nak servis minyak enjin kereta aku. Nak tahu aku guna minyak apa? Let's go! Macam biasalah, sebelum kita masuk minyak yang baru, kita kenalah buang minyak yang lama kan. Nampak ni aku dah buang minyak yang lama. So korang kena tunggu sampai minyak tu habis keluar lah. Kalau korang tengok, nampak sebelum ni pun aku pakai minyak yang aku selalu pakai ni. Nampak dia masih merah-merah. Walaupun dah dekat 10,000 pakai, dia masih cun. Ok, so bila dah buang minyak yang lama, tutup balik oisam nut. Lepas tu masuklah minyak yang baru ni. Berapa isi padu yang korang kena letak, korang kena refer kereta masing-masing lah. Ok, macam biasa aku memang pengguna tegar Mizu. So aku rasa aku dah 6-7 tahun lah aku pakai brand ni. Memang kereta aku tak ada masalah. Enjin smooth, enjin powerful. Dan yang paling penting, minyak petrol sangat-sangat jimat bila pakai minyak ni. Okey, minyak yang aku pakai pada kali ini adalah 5W30. Dia sangat sesuai untuk kereta-kereta compact lah. Contoh macam Myvi, macam Viva, macam Suzuki Swift. Kereta-kereta compact yang orang kata kereta dia kecil, sisi rendah. Okey, memang sesuai pakai 5W30. Nak pula pada kereta yang mileage dah lebih 100,000 km. Korang wajib cuba produk Mizu ni. Yang aku berani recommend dekat korang. Yang paling penting, harga dia murah dan performance dia sangat-sangat best. Let's go!